Jalan sambungan yang menghubungkan kawasan Desa Petaling dengan Kampung Malaysia Tambahan dibuka kepada pengguna bermula hari ini. Projek bernilai 8.8 juta ringgit itu sekaligus menyelesaikan masalah ketiadaan hubungan kedua-dua kawasan walaupun terletak bersebelahan. Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansur ketika merasmikan pembukaan jalan tersebut berkata, jalan baru sepanjang 700 meter yang dibina di bawah Parlimen Bandar Tun Razak ini juga dapat menyelesaikan masalah kesesakan jalan raya yang sebelum ini dihadapi pengguna yang mahu memasuki atau keluar dari kedua-dua kawasan tersebut. Sebelum ini, jalan masuk dan keluar dari Desa Petaling adalah melalui lebuh raya Kuala Lumpur ke Seremban, manakala jalan masuk dan keluar dari Kampung Malaysia Tambahan pula melalui lebuh raya Best Raya. Jalan ini diberi ataupun dibuka untuk bagi accessibility di antara both Desa Petaling dan juga Kampung Malaysia Tambahan. Dan orang Kampung Malaysia Tambahan juga boleh datang ke Desa Petaling. Sekiranya sebanyak, dia juga akan memberi peluang kepada peniaga-peniaga kerana di Kampung Malaysia Jaya, Kampung Malaysia Tambahan ini tak ada commercial center ataupun economic activity. Jadi dia boleh datang ke Desa Petaling ini untuk membuat urusan pembelian dan sebagainya. Kita boleh bagi gerai bagus. Payment next week. Jelas beliau lagi, pihaknya juga akan menyelesaikan beberapa lagi ketiadaan penghubung jalan bagi memendekkan perjalanan dan dapat mengurangkan kesesakan jalan raya di sekitar ibu negara.